KPM. Assalamualaikum. Hai, salam sejahtera. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama saya Nisa. Baiklah kepada semua yang menonton, jangan mudah leka memandangkan kebanyakan sektor telah dibuka. Kita dah boleh keluar membeli belah dan sebagainya. Harus sentiasa menjaga SOP di mana saja kita berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam. Jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Kerap cuci tangan anda menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk membasmi dan mensanitasi tangan anda. Baiklah semua, sebelum kita pergi kepada sub yang akan kita bincangkan pada hari ini. Nisa nak tunjukkan sebuah kad ucapan kreatif yang telah pun dikirimkan kepada kami di Didik TV. Kad ucapan bersempena dengan kempen hashtag Terima Kasih Cikgu di mana kita menghargai jasa guru-guru di waktu musim pandemik yang sangat-sangat mencabar ini. Ini adalah kad ucapan yang kita terima. Cantik, ha, ada bentuk-bentuk love, I love you macam tu. Hashtag terima kasih cikgu. Kalau nak tahu macam ni, buka tarik. ya daripada adik Firas uh, nama siapa nama Firas Amsyar daripada SKPG2 sedikit ucapan yang telah dititipkan di dalam kad ini berbunyi thank you for all the hours you spend uh, attention you give needs you ten knowledge you pass on terima kasih adik amsyar kerana sudi mengirim kad ini kepada kami baiklah sebelum kita berkenalan dengan lebih lanjut siapa guru yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini kita akan tonton profil beliau jom kita saksikan Baiklah semua, jom kita persilakan Cikgu Muhammad Taslim dari SMK Sri Sedang, Sri Kembangan Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Apa khabar Cikgu? Baik, Alhamdulillah. Cikgu, hari ini saya nampak uh, subjek kita sangat-sangat menarik. Ya. Saya nampak ada pokok lah Cikgu. Memandangkan musim-musim pandemik ini, pokok ni menjadi sangat-sangat popular Cikgu. Macam goreng pisang panas. Betul ni Nisa. Ya, Cikgu baiklah. Sila perkenalkan diri Cikgu kepada semua yang menonton. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Saya Cikgu Muhammad Taslim bin Muhammad Kostor dari SMK Seri Serdang seri kembangan. Ya. Hari ni subjek kita apa, Cikgu? Agak -agak. Ah, subjek kita, mata pelajaran vocational, lanskap landscape dan nursery. Landscape dan nursery. Sebab itu tadi ni saya ada sebut ada pokok-pokok. Yeah. Tapi sebelum itu, jom Cikgu. Saya ingin jemput Cikgu ke sini. Untuk kita sama-sama uh, mengekalkan SOP kita sebelum kita mulakan mata pelajaran kita, kita ya. haruslah uh, memberi memberi pemboleh menggunakan uh, jel pembasmi kuman. Silakan Cikgu. Ya, sebelum kita mulakan dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita, silakan Cikgu. Haruslah kita menyimpan pelitup muka kita di tempat yang selamat contohnya kan cikgu kan dalam saku pun boleh janji ya. bersih macam ni ada bekas plastik boleh simpan oh jatuh jatuh pula tak apa tak apa saya apa kalau simpan dalam bekas tu jangan lupa tidak melebihi penggunaan selama 8 jam baiklah cikgu jom kita perkenalkan subjek kita pada hari ini kepada boleh. semua yang menonton kita akan belajar uh, modul pembiakan modul kedua modul hmm. tentang pembiakan tumbuhan secara aseks iaitu tidak menggunakan benih dan khususnya tentang pembiakan secara tot ataupun markot. Oh, secara tot dan juga markot mungkin akan di akhir pembelajaran kita hari ini kita dapat tahu kenapa pokok kat rumah tu tak tumbuh-tumbuh baiklah. Ah, sebelum juga. itu cikgu kita ada video khas yang ingin kita pertontonkan. Jom kita saksikan seronok belajar tentang pembiakan tumbuh-tumbuhan kerana saya bercita-cita untuk melanjutkan pembelajaran dalam bidang ini pada masa akan datang. Saya sangat berminat belajar dalam bidang MPB Landscape dan Nursery kerana saya bercita-cita untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang ini pada suatu hari nanti. Semoga saya akan mendapat keputusan cemerlang pada SPM tahun ini minat belajar dan sekarang saya kerana dapat mempraktikkan ilmu pembiakan tuan. Saya cita-cita untuk menjadi usaha dalam bidang ini. Mudah-mudahan saya mendapat kerjaya yang terbaik. Sebagai guru yang mengajar mata pelajaran landscape dan nursery, uh, sangat-sangat berharap okay, agar anak uh, murid saya ni dapat mencapai keputusan yang terbaik dan cemerlang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Muhammad Zubir, Dewan Halim. Guru Mata Pelajaran MPV Landscape dan Nursery SMK Sedang Harapan saya kepada calon-calon SPM 2021 bagi pelajar-pelajar yang mengambil subjek MPV Landscape dan Nursery agar anda mampu bersama bersungguh dan mampu menjawab SPM dengan baik serta mendapat kesan yang cemerlang. Bersalah untuk masa depan. Baiklah Cikgu, nampaknya saya sebenarnya tidak berseorangan. Saya mestilah nak panggil rakan-rakan untuk turut sama kita berbincang dan mengulang kaji topik kita pada hari ini di bawah subjek landscape dan nursery. Jom kita persilakan rakan-rakan dari SMK Sri Serdang, Sri Kemangan Selangor. Apa khabar semua? Hai. Hai semua. Hey. Hai. Okey, jom kita nak berkenalan dahulu dengan rakan-rakan kita. Kita mulakan dengan Zarif. Sila perkenalkan diri anda. Nama saya Ahmad Zahid dan saya dari kelas SMK, dari sekolah SMK Seri Sedang. Baik, terima kasih. Seterusnya, persilakan Zikri Hakim. Perkenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zikri Hakim bin Muhammad Rizab daripada sekolah SMK Seri Sedang. Baik, terima kasih. Seterusnya, Amirul, silakan. Uh, nama saya Amirul Dino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Amirudin Muhammad dari Pekanai dari Sekolah SMK Seri Sedang. Baik, terima kasih. Seterusnya Alia silakan. Alia Maisara. Oh Alia ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Alia Maisara binti Muhammad Fazlisha dari Sekolah SMK Seri Sedang. Baik, seterusnya Alia yang seorang lagi, Alia Syafiqah silakan. Assalamualaikum. Saya Nur Alia Syafiqah binti Muhammad Asri. dari sekolah SMK Seri Sedang baik dan terakhir sekali Noliana silakan Assalamualaikum nama saya Noliana binti Ahmad Jasuni dari sekolah SMK Sri Sedang. Baik, itu dia rakan-rakan kita semuanya dari SMK Sri Sedang yang akan bersama-sama mengulang kaji. Adakah anda semua bersedia? Kalau bersedia kita nak double thumbs up. Boleh? Ya. Yeah. Okey, semua dah bersedia, cikgu. Mungkin sebelum kita mulakan mata pelajaran kita ni, ada tak cikgu nak kongsikan sedikit kata-kata semangat kepada mereka yang mengambil mata pelajaran ini yang mungkin sedang menonton kita di Didik TV? Silakan, cikgu. Terima kasih, Nisa. Baik. Mata pelajaran ini sangat istimewa sebab kita selain daripada menambah ilmu secara teorinya dan lebih-lebih ya. lagi, lebih lagi secara ...memahirkan dengan kemahiran setiap modul. Mm -hmm. Contohnya, tingkatan empat, anak-anak yeah. murid saya ini belajar empat modul. Modul pertama tentang pengenalan lanskap dan nursery. Kedua-kedua mm. yang akan kita ulang kaji hari ini iaitu tentang pembiakan tumbuhan. Yeah. Ketiga tentang penanaman dan penyenggaraan. Tu yang Nisa tanya tadi, ah. kenapa pokok tak hidup kan? Yeah. Dan yang keempat tentang uh, reka bentuk lanskap. Uh, mm. Dan uh, motor yang saya perkenalkan pada anak-anak murid saya ini... ...berilmu, beramal. Dan berbakti kepada orang lain. Berilmu, beramal, berbakti. Dengan ilmu, kita amalkan dan semoga kita dapat mencerahkan bakti. Ya, kita kena bersemangat ni sebelum Betul. kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Tetapi sebelum itu, saya pasti yang di rumah pun tak sabar-sabar. Kita berhenti rehat seketika. Kita akan kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM Dedek TV KPM kali menonton Road to success SPM 2021 di mana subjek kita adalah landscape dan nursery dan topik kita adalah pembiakan tanaman. Tadi kita ada lihat jawapan di trivia tadi di mana kita boleh gunakan hormon penggalak akar untuk menggalakkan pertumbuhan akar yang baru. Wah, ini informasi baru yang Nisa baru belajar. Baiklah Cikgu Taslim, jom kita teruskan dengan pembelajaran kita. Terima kasih Nisa. Baik. Baik, hari ini saya ingin berkongsi dan kita ulang kaji bersama-sama rakan-rakan pelajar saya yang di ASBSI sedang tentang pembiakan secara tut iaitu pembiakan menggunakan keadaan tanpa biji benih. Pembiakan tumbuhan secara aseks ini ialah satu teknik penghasilan tumbuhan baru tanpa menggunakan biji benih yang juga dikenali sebagai secara vegetatif ataupun tampang yang mungkin juga melibatkan organ-organ tertentu atau bahagian tumbuhan untuk menghasilkan anak-anak pokok baru. Jadi hari ini ialah kita nak bincangkan pembiakan tumbuhan secara markot ataupun tut ataupun dikenal juga sebagai tut udara. Satu teknik mana pembiakan ini dilakukan pada bahagian dahan ataupun ranting pokok induk. Ciri-ciri pokok induk diwarisi sepenuhnya itulah salah satu kebaikan pembiakan secara markot ataupun tut ini. Dan juga tanaman ini lebih cepat matang. Kalau pokok pokok hiasan sani mm -hmm. kita nak bunganya Betul. kalau pokok-pokok tumbuhan kita nak buah buahnya yeah. ya begitu jadi itulah kelebihannya namun ada juga kekurangannya lah mm -hmm. iaitu yang pertama dalam satu pokok tu tidak boleh dibiarkan terlalu banyak kuantiti yang boleh dihasilkan dengan tot ini yeah. yang kedua tanaman tu sebab dia tidak ada akar tunjang mm -hmm. dia cuma ada akar serabut jadi nanti kemungkinan dia boleh tumbanglah yeah. ha tapi kalau untuk perancaman pokok bunga dalam pasu tak ada masalah sangat. Betul. Yang ketiga perlukan kemahiran lah macam anak-anak murid saya ni memang masa tiga tempat tu diulang-ulang banyak kali kurang-kurang tiga -kurang kali ulang. Kurang-kurang tiga kali untuk <gulup> yeah. mahir. Mahir betul. Yeah. Baik medium pengakaran yang kita akan gunakan secara asasnya ialah dua tanah loam tanah tanah biasa tu atau dan juga bahan organik Bahir. dan disukat secara nisbahnya satu satu kalau hmm. satu baldi satu baldi. Satu baldi. Ya. Baik, kita masuk tentang prosedur kerja pembiakan tuban secara tot atau pemarkot ni. Baik. Uh, ini ialah alatan tambahan dia. Ya. Anak-anak murid semua dah ingat kan? Ya. Itu hormon penggalak akar yang Nisa katakan tadi tu. Oh, ini, dia ini, nak cikgu. Ha, uh, itu botol dia ya, lah. <laughs> dia macam serbuk. Uh -huh. uh, kita sapu tu supaya dia cepat berakar. Ha. Uh, okay. Yang kedua pisau. Pisau ni ada macam-macam pisau lah. Pisau cantuman mm -hmm. atau penasakan pisau tu bersih dan tajam. tajam. Ya. Ah mm -hmm. uh, sketer ataupun gunting tanaman right. kita gunakan untuk memotong bahagian-bahagian yang kita tak nak nanti. Mm -hmm. uh, plastik lutsinar kita gunakan untuk membalut bebola media pengakaran, mm -hmm. tali rafia untuk mengikat dan juga sarung tangan getah untuk melindungi tangan kita. Yeah. Ini antara bahan-bahan yang kita perlukan untuk kita lakukan proses uh, pembiakan secara tut atau markot. Betul. Ha, biasa dengan tut ni, Markot ni nama lain dia ke cikgu? Uh, daripada bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Hmm, baik. Di Melayu bukan? Baik cikgu. Okey. Langkah kedua kita kena sediakan bahan tanamannya lah. Uh -huh. Pokok hiasan mana yang kita nak pilih. Dan saya nak tanya sedikit lah uh, contohnya dino. Ya. Yeah. Uh, dino. Uh, Siapa? Dino Amirul? Dino Amirul. Dino, dino. Amirul. Ha, apa lah kalau kita nak cari bahan tanaman ni hmm. pokok yang macam ni kita nak pilih ha tahu tak pokok macam ni okey kalau nak buat apa tert ni kita perlukan pokok yang mempunyai bahan yang lurus Ah ya Dahan nanti dahannya maaf. kita ambil yang luruslah. lah. Yeah. Ah, yang jenis-jenis ah, yang berkayu ha. Ah. berkayu ada oh, lain lagi tu yang lain Serta, adino mikrofonnya dekat sikit ah, dengan mulut ya ha ah, ya tert apa terhindar daripada penyakit-penyakit ah ya yang sehatlah maksudnya betul ya, tu betul sihatlah betul. Sihat, baik sihat. ya dan ukuran untuk batang yang kita perlukan sekurang-kurangnya sebesar batang pensel lah ya betul tahniah oh, tahniah okey betul hmm. jawapannya betul Cikgu. jawapannya ya Wah, baguslah amirodino tahniah <laughs> dan inilah contoh gambar-gambar yang saya ambil tentang pokok yang kita beli ha pokok bunga raya pokok puding Pokok ekor kucing. Bukannya ekor kucing, pokoknya tu. Ya, maknanya Arat. ada jenis-jenis pokok tertentu sajalah yang boleh kita gunakan. Yang jenis gunakan berkayu keras. Berkayu. Ha, ha. Baiklah. Baiklah, okay. silakan. Baik, langkah ketiga, uh -huh. menyediakan berbola medium pengakaran tu, Iaitu, uh, menyediakan bahan medium tanah lom dan juga uh, uh -huh. bahan organik dengan sebah satu-satu. Kita campurkan. Campurkan bahan itu uh, dan gaulkan sehingga sebati. Kemudian tambahkan air sikit demi sikit macam kita buat cekodok tapi bukanlah dia lagi agak boleh likat boleh dikepal saja jadi dengan sedikit air sehingga melekit dan boleh dikepal menjadi berbola agak-agak saiz berbola dia saya tanya Nur Alia Syafika lah besar mana Alia Alia Syafika Alia Syafika tanahnya dikepal-kepal sampai besar mana Saya besar bola bola ya bola dari, golf dari Oh, tak banyaklah lah sebenarnya Itu kecil saja oh, sebab bergantung pada ranting atau pendahan tu uh -huh. kalau ranting tu agak besar kita besarlah yeah. Aa, kecil nanti kalau besar boleh patah betul <laughs> baik yang guna kita bentukkan bola tu sebesar bola golf Aa, kita masuklah langkah keempat iaitu membuat kelaran maknanya kita hiris dengan pisau yang tajam tadi yang bersih Membuat kelaran pertama di bahagian atas Aa, kemudian kita buat kelaran kedua pula di bawah. Ya. Ha, dari atas, di, di bawah. Ha, saya nak tanyalah aa, Alia Maisara pula. Alia Maisara, silakan. Aa, <laughs> Soalannya cikgu. Berapalah agak-agak saiz aa, kelaran pertama yang kebawa, kelaran kedua itu? Hmm, dalam 3 hingga 5 cm. Ya, betul. 3 hingga 5 cm. Ya. Antara kelaran pertama dan kelaran kedua itu? Betul, oh, Nisa. Oh, baik. Hmm. Langkah <laughs> ke-6, kita buat kelaran menegak. Daripada atas tadi, bawah kemudian kemenegak dan kita tujuannya supaya senang kita untuk kupas. Kita kupas, kita kopik dia kulit tu buang. Ha, okay. Buang bahagian kulit yang dah kita kelar. Langkah ke-8, lepas kita kupas dah bersih, kita kikis. Kikis kalau lapisan kambium, nama dia lapisan kambium, dia hmm. lapisan yang nipis saja, agak berlendir aa, dan kita kikis sampai dia kesat. baik. Ha, okay sebelum tu tadi kita kikis tu ya. agak-agaknya lah tadi tanya, tanya zikri lah pula kenapa lah kita kikis zikri kalau tak dikikis apa jadi dekat zikri nanti dia akan bercantuk kemungkinan dia akan Bercantum. Bercantum semula. <laughs> ah, ya, yeah, betul. Sebab itu kena kikis dengan betul-betul lah. Zikri, jangan malu-malu. Jawab malu je lah. tak apa. Kalau salah kita sama-sama belajar. Betul kan cikgu sah. kita ulang kaji. Baik. Terima kasih, Zikri. Okey. Dan yang sembilan. Inilah yang gunanya kita sapu hormon penggalak akar. Mm -hmm. Sekiranya kita tidak sapu sedikit hormon pengala akar itu, ya. dia boleh juga berakar uh -huh. tetapi agak lambat sedikit. Lambat sedikit. Ha, biasa mungkin tiga bulan, dua bulan oh. kalau letak hormon pengala akar agak cepat lagi. Mungkin sebulan sudah ber berakar. Uh -huh. Sebab kita membuat pembiakan secara tot ini, markot ini supaya dia boleh berakar. Uh -huh. ha, dalam masa yang sama, uh, dia masih lagi bersama pokok induk itu, ya. ha, kita tak pisahkan. Ah, tak pisahkan. Tak pisahkan. Baik. Kalau yang cara kalau kita pisahkan dah jadi keratan batang pula. Mm -hmm, betul. Ha. Ha, macam itulah. Boleh teruskan? Okey. Ha, ke sepuluh, bola uh, medium bola akar tadi kita pisahkan sebab uh, seterusnya kita akan lekapkan dia. Lekapkan pada bahagian yang kita dah kelar hmm. dan kita dah kikiskan dia, kita lekapkan pada bahagian tu Sehingga men menutupi atau meliputi keseluruhan kelaran. Maknanya itulah tadi sebab perlukan saiz berbola tu sebesar bola golf saja hmm. ataupun ikut pada saiz dahan tu Ranting. Langkah seterusnya, kita balut berbola medium pengakaran itu uh, dengan plastik luksina. Baik. Plastik luksina. Tujuannya supaya apa ya? Ah, saya tanyalah ah, siapa yang belum. Nur Nuriana. Kenapa Nuriana. Kena balut dengan plastik lusina? Kenapa kena kita sapu plastik lusina? Bukan plastik gelap, plastik sampah. Kan? ya. Ha. Kenapa Liana? Jawapannya? Supaya akar tu? Supaya akar tidak terkeluar daripada... Ah, ya. Dan kita nampaklah sebab tu dia kata dulu di Terima kasih Liana. Baik. Ha, yeah. Baik. Seterusnya, bila dah balut dengan plastik sinar kita ikatlah di bahagian bawah dan atas. Ha, mungkin ada seorang, ada setengah orang, kalau tak ada tali plastik guna apa? Kabel tie boleh, apa saja ya. sahaja pun apa boleh. Apa Janji dia boleh kemas. Kemas, ya. Ha, dan yeah. tak terbuka-buka lah. Mm -hmm. Baik. Terusnya so, yang ke-14, pastikan ikatan tu kemas dan tidak longgar. Supaya nanti kadang-kadang bola tu boleh melurut je tu. Oh, ah, ha, kalau, ya. Yeah. Okay. Uh -huh. Dan itu saja prosedurnya dan kejayaan bila? Biasanya markah atau tuk dia akan berakal lebih kurang. Tengok pada jenis satu? pokok, ada yang satu bulan, tiga yeah. bulan. Kalau macam pokok puding tu sekejap je sebulan. Sekejap ya. Je, yeah. ha, sebulan je. Tapi bergantung kan ya. Ha, tapi kan cikgu dia punya apa? kecepatan sesebuah batang itu menumbuhkan menumb akar yang baru bergantung pada jenis pokok juga. Betul, kan? betul. Ada pokok dia memang lambat ya. Betul. Oh, baik baik, baik. nak cubalah. Ha, nampak boleh, pokok risau. bunga raya kat depan rumah ha, kan. Bunga raya sekejap je. Sekejap je. Dua minggu dah mula ada anak-anak oh. akar dia, kemudian sebulan insyaAllah. Oh, dua minggu dah ada. Ya, Mungkin sebab itu kok pokok mengerai senang kita jadikan bahan uji kaji di sekolah kan cikgu. Betul ni. Sebab hasilnya lebih cepat. Baiklah. Dan bila dah berakar ya. jangan dibiarkan saja pada pokok, pokok induk tu. Ya, ha. Kita kena potong di bahagian bawah. Dua kelaran ini, uh -huh. kelaran atas kelaran bawah. Jangan potong pula di bahagian atas, potong uh -huh. di bahagian bawah supaya kita hasilkan dah berakar betul-betul mm -hmm. uh, kita masukkan dalam bekas dulu lah dalam polybag, dalam pasu yeah. uh, kalau kita terus tanam di tanah mm -hmm. mungkin dia akan tertekan lah yeah. stres pokok tu uh, oh, susah pokok pula pokok pun dia. ada stres ya, Yeah, ada <laughs> oh, baik-baik-baik sekarang saya dah faham oh maknanya uh, untuk uh, proses tanaman secara tut ini, pembiakan secara tut ini, kita potong selepas dia berakar. Iya, betul. Oh, kalau potong se macam sebelum tu maknanya dia jadi keratan batang. Lah. Iya, betul. Ya. baiklah. Saya nak tanyalah, selain daripada pokok bunga raya dan pokok puding, apa lagi pokok yang boleh kita gunakan pembiakan secara markot atau tut ni? Kawan-kawan boleh kongsi tak dengan Nisa? Siapa tahu? Ha, saya akan mengesahkan jawapan anda dengan Cikgu Taslim. Ha. Ah, oh, semuanya tak bersedia. Ha, macam mana? Macam mana? Agak-agak tahu tak? Ha. Senyum je masing-masing. Ha. siapa ya? Zarif, Zarif tahu tak? Agak-agak ingat tak? Agak-agak ingat tak? Ha, selain daripada pokok puding, pokok bunga raya, apa lagi pokok yang kita boleh gunakan untuk teknik pembiakan secara tut ni? pokok bunga kertas. Pokok bunga kertas betul ke cikgu? Betul, boleh juga. Betul lah ha, Tania. Oh, boleh jawab dengan baik. Bagus, bagus. Ha pokok bunga kertas banyak kat rumah. Boleh. Ha, apa tapi bagi tahu lah ya kalau nak buat tu. <laughs> ha betul. buat ni boleh dapat ni. Baiklah, cikgu. Ah ha, sila teruskan. Ha kita punya pembelajaran. Ha, jadi kita punya prosedur hmm. tadi 14 langkah dah cukup ya. dan bila dah berakar kita boleh ubah nak pokok tu hmm. dan tertunggulah hasilnya. Hmm. Ha, biasanya selepas Uh, dua minggu ke sebulan kita pindahkan ke bekas polybag ya. apa barulah kita tanam di mana kita nak sama ada lebih bekas yang lebih besar pasu lebih besar ataupun di tanah uh, hmm. macam itulah jadi Baik. dalam tajuk ni tajuk ni sangat popular dalam soalan SPM sebab hmm. kita bincang tentang SPM 2021 ni ya ah uh, pelajar, pelajar akan tanya dalam bahagian A uh, soalan tentang tot ni salah satu dalam pembiakan tumbuhan yang popular ialah tot jadi soalan ini akan keluar dalam kertas peperiksaan SPM. Ya. Antara yang perlu dikuasai. Saya nak tanya cikgu, bila kita dah pin sementara kita tunggu dia berakar dah pindahkan ke dalam polybag sebelum dia betul-betul kukuh untuk pindahkan ke tempat yang lebih besar, kita boleh letak baja tak? Ah ha, baja tu semasa medium tu pun tak perlu masa dah tu Bila dia dah betul-betul pulih baru ya. kita letak bajalah baiklah tak adalah ah, mungkin jangan terlalu kita awal Lisa ini. ya ada yang teruja sangat nak nak, nak apa keputusannya awal kita bagi je baja ah, tapi ah. kena tunggu dia betul-betul boleh dan betul-betul ah. tumbuhlah sebagai pokok yang betul, baru Lisa. baiklah kita akan berhenti tidak seketika yang di rumah jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini hi and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to all the teachers in this world my name is nur fatihah binti mama rafi from college vocational insyaallah teachers teachers are like the parents to us when we are at the school. they always, always be there for us when we need help and always guide us through our way when we feel lost in our head or in any situation. they always taken care of us when we are at the school. they always, always made us learn the difference between the right and the wrong. teachers had an extraordinary roles in the life of hundreds and thousands of students. Their contribution cannot be expressed simply in the words, but I just want to say thank you so much teachers. CSL shirt. hashtag kembali menonton Road to Success SPM 2021 masih bersama saya Nisa kalau anda lihat tadi jawapan trivia kenapa lapisan kambium perlu dikikis supaya ianya uh, tidak uh, pulih dan tidak orang kata apa uh, tertutup semula cikgu ya barulah kita boleh uh, membiarkan mereka menggunakan kaedah tut kita masih lagi bersama dengan cikgu Taslim serta pokok-pokoknya silakan cikgu ini pokok apa cikgu terima kasih Nisa ya. sebelum saya pergi ke pokok ni saya ingat jual pantun serangkap ya, pada silakan, dia silakan cikgu air melurut di tepian mandi hmm. Uh, kembang berseri bunga senduduk ya yeah. elok diturut uh, resmi padi baik makin berisi makin tunduk ya yeah. ya yeah, terima okay. kasih cikgu saya akan beli patung cikgu mungkin sebentar lagi baik. baiklah cikgu jom kita teruskan baik. tadi kita dah secara teorinya sebab hmm. motor tadi berilmu beramal mari kita amalkan yeah. secara teori kita tak nampak mari Betul? kita tunjukkan kita kongsi balik ingat balik uh, ulang kaji tentang tajuk pembiakan secara tut ini hmm. baik yang pertama ialah Alatan dan bahan saya tunjukkan yang ini pisau ada berapa tiga dua jenis pisau yang satu yang dua ataupun tiga macam-macamlah asalkan pisau tu tajam dan bersih ya ha -ha. baiklah peringatan kepada murid-murid ya -murid, sekiranya anda menggunakan pisau hendaklah berhati-hati ah supaya tidak mencederakan diri Jom, Betul. yang ini gunting seketia ya dan juga kita pergi kepada bahan-bahan ya. Mm -hmm. Yang utama iaitu tanah lom. tanah. Yang kedua a yeah. uh, ni cocopeat sabut yang hancur, sabut kelapa mm -hmm. yang dah hancurkan. Uh, ataupun kita boleh guna juga bahan organik jenis sekam padi bakar. Uh. Kemudian tanah lom dan kokopit ini ataupun uh, sekam padi bakar iaitu jenis uh, bahan organik kita campurkan bersama air sehingga dia melekit macam ni nanti kita akan gunakan yang dah siap. Baik. Baik. Yang ini uh, contoh uh, sebut hormon pengakaran tadi. Hormon ya. penggalak akar. dalamnya dia. ada. ada. Uh, kemudian kita gunakan tali rafia untuk mengikat uh, dan juga plastik luksinar untuk membalut, itu membalut, membalut uh, dia punya tu, bulatan uh, belatan bebolanya dan ini untuk melindungi tanaman kita ya, sarung tangan. Bahan tanaman ni. Ni ada hmm. saya buat dua contoh, pokok puding ataupun nama saintifik dia codium, variegatum. Hmm. Ha, okay. Ada dua ni tapi kita akan pilih satu je. Kalau Nisa lah, ya. Uh, pilih pasangan, pilih yang macam mana Nisa? Mestilah yang tinggi, ya. yang gagah, yang kuat. Wah, ya. macam-macam. Okay. Jadi untuk pokok ni kita pilih <laughs> macam tu juga kan? Ya. Tadi uh, uh, siapa tanya tadi, siapa beritahu tadi tentang kalau nak pilih cari dahan nanting yang lurus. lurus. Sebab so, senang kita kerjakan nanti kan untuk masa pembiakan ya. tot tu. Jadi kalau macam ni tak berapa sesuai sebab dia bengkok-bengkok nah, bengkok kan, dia ni. kecil dan kecil dan juga bengkok tak lurus. Ni pun tak berapa sesuai. Jadi mm. kita letak bahu dululah mm. ya. Yeah. jadi saya pilih yang ini. Baik. Saya pilih yang ini pokok ni nampak segar, gagah macam Nisa saya kata. Mm. <laughs> dan saiz dah tadi ranting lebih kurang sebesar batang pensil Butter lah. Batang pensil yeah. ha, boleh ya. Baik, kita boleh saya mulakan? Ah boleh cikgu, silakan. Ah, boleh. Saya tak sabar, ni nak tengok macam Baik, mana kita pilih macam ni kita nak pilih yang bahagian mana sini atau sini dua-dua boleh ya. jadi kita pilih saya suka pakai yang bengkok ni yang bengkok sebab nanti memudahkan saya Baik kita senang aa, dia nak boleh meng, apa mengikis kulit pada ya. batang pokok tu cikgu betul ni sah kemudian yang mula-mula kita dah dah pilih katakan saya nak pilih yang di sini ya. eh, saya kena buanglah ni kelihatan ni sama ada saya gunakan gunting aa, ataupun saya guna tangan saya boleh. Kita boleh. buang saja. Yeah. Sebab ini pokok ini senang untuk dibersihkan uh, daunnya. daun hmm. dia. Daunnya besar-besar senang kita oh, nak cabut-cabutkan, cikgu. Ya, betul. Okey, saya pilih di bahagian sini. Oh, jatuh. Dan saya mulakan penyediaan uh, dahan hmm. tu. Uh, saya pilih di sini tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendahlah. Ya. Kalau kita buat di bawah nanti, dia terlalu panjang. Betul. Orit ini tak berapa sesuai. Mm -hmm. Okey. Jadi saya pilih sini, pastikan saya buat kelaran di atas. Ya. Ha. Oh, lebih mudah ha. kalau guna pisau yang melengkung untuk mengelar sekeliling batang pokok tersebut. Betul. Okay. Dan buat 3 hingga 5 cm. Ya. Di bahagian bawah pula. Di bahagian bawah pula. Macam tu je, dia kelar kulit dia saja. Ya. Dan kita buat uh, satu kelaran menegaklah. Kelaran menegak daripada kelaran atas yeah. kepada ke kelaran bawah tadi. Betul. Baik. Kemudian kita keluarkan. Oh, kita kikis kulitnya. Oh, kita, kupas. kita kupas. Kupas kulit yang telah kita kelar tadi. Uh, uh, Kalau agak-agak dia tak tercabut, ha, boleh wow. kelar lagi sekali. Betul. Maklumlah, mula-mula tu kita buat berlembut. Hmm. Uh, kan? Ya. Yeah. Jadi kalau di sekolah, murid-murid semua uh, lakukan sendiri? Cikgu. Sendiri. Mula-mula ditunjuk cara, mm -hmm. kemudian dia akan buat. Yalah, mula-mula belum -mula, mula mahir itu, yeah. macam itulah. Tapi dah mahir itu. Kita kena tunjukkan contoh. Kencang Yang dia. di rumah pun, sekiranya anda sedang mengulang kaji ataupun mengambil mata pelajaran ini, tengok betul-betul bagaimana Cikgu Taslim tunjukkan cara nak mengelar. Okay. Bila dah kelar, dah buka. Dah kelar, dah buka. Kita, Kita nak buat apa? Apa tadi? Seterusnya, ha. siapa belum tanya? Siapa apa kawan-kawan kita? Ha, siapa nak kongsikan? Kita kena buat apa lepas kita kelar kulit pokok? Ha, Dino senyum tu. Senyum-senyumnya, Dinor. Ha, Miro <laughs> kita kena buat apa lepas kita kelar apa kulit batang tersebut? Ah, kita kena kikis. Kikis apa? Yeah. Kikis dia punya lapisan cambium. Ya. Yeah. Ah, betul. Pandai. Oh, bijaklah Miro Dino. Mesti yeah. jadi contoh so, penerakan rakan-rakan di kelas. Kita kikis lapisan kMB seperti yang ditunjukkan oleh cikgu Taslim ha. Oh macam tu kikisnya. Ya. Maknanya sampai mana kita, kita nak kikis ni dah kesat Dah kesat. Oh dah hilang, hilang lapisan, lapisan yang ber yang hmm, berlendir tu. Dia nipis saja kan. Oh baik baik. Okay, Jadi ini. untuk meneruskannya kita uh -huh. kena pakai sarung lah. Sebab baik. nak pegang medium tu dia agak kotor sikit gunakan sarung tangan untuk kita mengepal tanah cikgu Betul. kan? Betul. Ha, langkah sebenarnya mengepal Buat tanah. Berbola medium. Oh, balik ni saya dah tahu langkah-langkah ni bolehlah saya cuba. <laughs> Yang di rumah pun maklumlah musim pandemik ni mungkin tidak keluar ke mana-mana. Boleh lakukan ulang kaji ataupun aktiviti bersama ibu cakap mak-mak kita nak uh, biarkan pokok ni. Tapi tak ada guna biji benih. Bolehlah guna cara pembiakan secara markot ataupun tut. Baik, eh, uh, saya ambil medium ni. Ini medium tanaman yang cikgu dah sediakan. Macam mana ni ha? Ah ya? cikgu dah sediakan medium, medium tanaman. Medium tadi dah campur dengan tan air yeah. dan dia boleh dikepal lah. Mm -hmm. Okey dah campur dengan air tinggal kepal sahaja. Agak-agak tadi sebesar bola golf cikgu kan? Ya yeah, betul. Wah. Sebelum ah, SPM macam ni lah. Ambik kurang ni sebab mm -hmm. saya nak sampaikan dia punya keratan kelaran ni pun yeah. tidak terlalu besar. Betul. Dan siap uh, bola-bola macam ni tapi sebelum tu saya suka untuk kita plastik ni kita ya. ikat dulu tapi boleh kita, kita ikat kemudian kemudian boleh pun ha. boleh, ha. boleh kalau saya ikat dulu bahagian bawah ni tu dia lebih ya. mudah Ya. Oh nak. maknanya kita ikat dulu bahagian bawah supaya kepala tanah tu tadi dia tak jatuh ya eh, cikgu. Ah betul juga. Masa kita nak letakkan di bahagian yang telah kita kikis tadi. Betul. Kalau kita nak ikat kemudian hmm. pun boleh saya saya suka ikat dahulu di bahagian bawah ni. Hmm. Dan saya buka balik. Okey. Nampak yang itulah. Ah, baik. Dan ini yang dikepal saya belah dua. Bahagi dua Bahagi yang dua. kita dah kepal tadi. Dan lekatkan pada keseluruhan. Oh, Okey, depan dan belakang. Dan tutup dengan plastik. Baik. Okey. Jadi kita dah kepalkan. Yang di rumah kalau ada pokok yang sesuai, Uh, ciri-cirinya seperti yang kita telah apa kongsikan tadi boleh cuba boleh cuba uh, teknik pembiakan markot ataupun secara tut ini tanpa perlu biji benih kan cikgu. Ya betul ni sah. Uh, kita dan... gunakan langkah-langkah pun agak mudah. Bahan-bahan pun saya kira uh, ada di sekitar rumah cikgu kan. Betul dan ketika okay. yang kemas bagian ha, atas empat. dan dekat dengan bawah. Supaya Tanah yang kita kepalkan tadi itu kekal di tempat ya. yang kita dah kikis tadi. Kekal lembab misal. Ha, Kekal Jadi lembab dia juga, ya. But nanti kalau dia kering, akar tu tumbuh, kesian dia. Ya, dia, oh. dia tak, dia tak, inilah bercambah dengan baiklah, ya, Cikgu. Oh, betul. Kalau tanahnya kering. Wah, kemas ha, ikatannya. Dah siap. Okey. Ini begitulah contohnya. Okey, kita akan kembali sebulan lagi. Tak adalah cikgu. Ha, lebih kurang. Kalau pokok, macam ni pokok puding kan? Berapa yeah. lama tempohnya tadi? Lebih kurang sebulan, Nisa. Lebih kurang sebulan, dia akan tumbuh akar. Ya, yeah, tu nampak sebab dia gunakan, oh, kita okay. gunakan plastik lusina ni. Uh -huh. Nampak putih, dia akar-akar baru tumbuh. Ha. Ha. Jadi, kita boleh lihat akar-akar baru tu uh, sebab itu kita gunakan plastik lusina. Kalau guna plastik hitam macam tak nampak. tadi, tak ha. nampak. Nanti dua bulan tunggu pun tak nampak ha. akarnya. Mungkin juga dia... ada soalan kepada rakan-rakan. Ha. Ha. rakan-rakan ada soalan? Ada soalan? Ha. Kalau tak Nisa tanya ni. Ha. Tak ada. Okey. Nisa nak tanya soalan lah kepada rakan-rakan kita. Boleh? Ha. Tak apa, bersedia je masing-masing. Tak apa soalan Nisa. Senang je mengikut apa yang telah Cikgu Taslim kongsikan. Langkah-langkah yang kita lakukan untuk melakukan kaedah pembiakan TUT ini. ya. Okey, baiklah. Hmm. Nisa nak tanya selain daripada tali rapia, apa yang kita boleh gunakan untuk mengikat plastik rsinat tersebut? Ha senang sangat ni. Cikgu Taslim ada sebut tadi, siapa nak jawab agak-agak kita panggil lah Liana. Boleh Liana. Kejut Liana. Boleh. Boleh ya. menggunakan tali biasa. Tali biasa. Selain daripada tali biasa, apa yang kita boleh jumpa di kawasan rumah yang mudah lah. Zikri, Zikri boleh bantu. Zikri terus tersengih menunjukkan barisan giginya. Agak-agak selain daripada tali biasa, tali rafia, apa lagi yang bahan kita boleh jumpa? Mungkin di kawasan rumah yang kita boleh ikat apa kepulan, ketulan tanah kita tu tadi. Mikrofonnya dibuka. Nanti tak dengar suaranya. Tak apalah Kak Nisa kongsikan kalau kita guna dawai boleh cikgu? Boleh. Dawai kat rumah tu lebih-lebih uh -huh. ayah buat ampaian ke benang Betul. boleh ke cikgu? Boleh, benang, benang. cepat putus pula. Cepat putus kalau pula. benang tu tebal okey. Ya, kalau ya. benang halus maklumlah kita letak pokoknya di luar. Hmm. Panas hujan panas hujan nanti terputus, nanti Betul. terburai pula tanah kita tu tak jadilah. kita punya markot ataupun tot ini Okey, baiklah. saya kira mereka semua terkejut. Tiba-tiba ni satu soalan yang di rumah pun boleh kekal mencatat nota untuk mata pelajaran kita pada hari ini. Kita akan berhenti rehat seketika. Beri rakan-rakan kita ni lebih bersedia. Kita akan kembali selepas ini.

kembali menonton Road to Success SPM 2021. Baiklah Cikgu Taslim, jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Terima kasih Nisa. <coughs> uh, tadi kita dah buat secara amali, yeah. amal. Tapi perasan tak mm -hmm. ada satu langkah sunat mm -hmm. yang kita tertinggal di situ. Apa dia Cikgu? Ha. Ha. Kalau tadi kita dah pilih alatan bahan, yeah. tanaman. Mm -hmm. Kita buat kelaran, dah pilih. Kita kelar atas bawah, ku kita kupas kulit dan kikis kambium. Ada satu langkah dia tak wajib ha. tapi dia sunat. Apa tu cikgu? Apa yang tertinggal tadi sebenarnya? Apa agaknya ya? Ah ha, anak murid saya pun tak perasan dah. Ha. Ha. Agak-agak mereka perasan atau tidak sebenarnya? Apa ya? Ha. Boleh siapa-siapa yang boleh jawab? Siapa perasan? Boleh kongsikan? Alia Safika. Ah iya Alia Safika. Ha, ya, no, apa? Cikgu tak sapu Faham pengalaman Betul ya. Langkah itu Dia tidak wajib ya. Tapi dia Macam sunat lah kan? ya, Betul. Supaya dia cepat Untuk bertumbuh ya. akar ha, Tadi saya dah tunjukkan bahannya Tapi Sengaja saya tak sapu Tapi tak ada yang sampuk pula ya. <laughs> Tak apa Okey ha, Jadi Dalam peperiksaan SPM ya. Kita Seterusnya kita bincang tentang Soalan-soalan yang Boleh ditanya Tentang pembiakan tumbuhan syaratut ini ya. Dalam SPM Bahagian A Dan di bahagian A dia ada dia ada dua bahagian dalam soalan SPM ni bahagian A dan B dan pembiakan tumbuhan biasanya soal dalam bahagian A. Okey. Ya. Kita tengok pada slide ni. Baik. Raja menunjukkan hasil pembiakan tumbuhan hiasan sertut yang tu dah siaplah. Uh -uh. soalan dia pernyataan berikut adalah langkah kerja pembiakan uh, tanaman hiasan sertut berdasarkan pernyataan yang diberi itu kita arahan dia ialah susun langkah A, B, C, D itu mengikut turutan yang betul. Ya. Menulis dalam ruang jawapan, langkah-langkah A, B, C dan E itu dalam ruang jawapan, langkah yang betul. Okay, A membuat kelaran, B menyediakan alatan, C menyediakan bahan, D menyapu hormon pengakaran dan E mengupas kulit kelaran. Ya, siapa boleh susun langkah-langkah ha, yang telah kita senaraikan tadi daripada huruf A, B, C dan E? Agaknya siapa boleh jawab? Ha, tadi cikgu dah tunjukkan 14 langkah ini antara 5 langkahnya lah. Siapa nak jawab? Kita panggil nama lah cikgu ya, ya boleh? Betul. silakan Nas. Zarif, ha, silakan jawab Zarif. Yang pertama, Zarif? Ha, yang pertama, langkah pertama. Zarif, jangan lupa buka mikrofonnya, ya? Ha. Okey, ini soalannya Zarif. Sila susun langkah-langkah yang anda baca mengikut turutan atau uh, ataupun urutan yang betul. Uh, Zarif buka mikrofonnya, jangan lupa. Okey. Langkah pertama. Menyediakan alatan. Ya, betul. Ya, yeah. betul. Okey, baik seterusnya menyediakan bahan. Betul. Betul cikgu. Betul. Okay. Membuat kelaran. Mhm. Mm ya, betul. Mengupas kulit kelaran. Okey, baik. Dan akhir sekali. Akhir sekali. Menyapu menyapu hormon pengelak akal. Ah, yalah, yeah. hormon pengelak akal. Betul cikgu Betul. Betul. Okey, okay. baiklah. <laughs> okay, kita pergi yang tu. Maknanya disusun. B B C C E E dan F. Eh D. D. Uh, langkah B dan C mendikan alatan dan bahan itu dia boleh mana dulu pun boleh. Mm -hmm. Ah ha, tak kisahlah. Mm -hmm. Tapi jangan pula lepas tu dalam contoh langkah ketiga tu menyapu hormon pengakaran dulu. Mm -hmm. uh, kemudian dia jawab uh, hormon pengakaran, kemudian barulah buat kelaran. Tak bolehlah, lah. Yeah. Uh, tu dah hilang markah di situ. Baik. Walaupun dia senang, mm -hmm. dalam langkah kerja tu dia banyak. Cuma mm -hmm. ini ni dia minta lima saja. Yeah. Pastikan uh, turutan atau urutan tu betul. Mm -hmm. ha. Baik. Mm -hmm. Baik. soalan seterusnya. Soalan. Tahniah Zarif dapat jawab dengan baik. Okey. Soalan dua. Soalan dua, dua ni dia tak susun. Dia rajah menunjukkan bahan tanaman untuk dibekas secara tut. Jatakan tiga ciri dahan atau beranting yang sesuai untuk ditut. Ha. Mm -hmm. Tadi kawan kita dah kongsikan di awal Mereka. tadi kan Cikgu? Ha, ha, ciri pokok-pokok yang -pokok sesuai untuk uh, pembiakan secara tuk ni Siapa boleh jawab? You kita panggil Alia Maisarah boleh? Silakan Alia Maisarah. Boleh, boleh. Okey, ha. silakan. Dah, dahan lurus. Ya, betul. Dahan sihat. Dahan yang sihat. Baik tidak berpenyakit. Ah, sama samalah tu. Sihat sama lah dan tu. Tak berpenyakit. tidak berpenyakit. Samalah Sihat dan apa sihat dan tidak berpenyakit tu sama. Hmm, betul. Dah yang matang. Ah, yang yeah. matang. Betul. Tapi, betul, betul. Betul. Kalau jawabannya. yang masih hijau tu tak apa sesuai. Lah. Hmm, betul. Kalau masih hijau tu dahannya mesti dia masih lembut cikgu kan? Betul. Jadi tak sesuai lah untuk kita kelar, untuk kita letak kepala nanti dia tak kuat. Wah, huh, risau yeah. memang. Oh, saya boleh ambil SPM <laughs> lepas ni. Jom kawan-kawan. Okey, jadi jawapannya kita boleh dahan rantau-ranting yang lurus, hmm. tidak berpenyakit ataupun dihantui sehat. Saya sekurang-kurangnya sebesar batang pensil tadi. Petang pensil pun dia ha. juga. Nah, kalau dari dahan yang matang lah. Hmm. Jadi ini contoh dua soalan sajalah yang untuk ya. mirip format hmm. SPM. Uh, dia kadang-kadang dia cuma ada dua markah, ya. uh, tiga markah, empat markah dan hmm. maksimum lima lah. Uh, yang hmm. macam ni tiga markah yang kita boleh jawab sehingga jawapan dia empat. Ya. Uh, cikgu, itu. cikgu, uh, saya nak tanya, kalau peperiksaan SPM 2021 untuk subjek ini, adakah dia ada soalan subjektif sahaja ke atau dia ada kata peperiksaan soalan objektif juga? Uh, objektif maksudnya jawapan tu tetap itu. tapi ya. dia tak ada lah yang kita bulatkan aneka oh, pilihan tu tidak baik. tak ada Aneka pilihan tak ada tak ada uh, dia ada macam ni dan untuk ah uh, nisa uh -huh. uh, kumpulan pertama kelas ini kohort yang pertama ni 2021 ni ya. merupakan yang pertama betul uh, uh -huh. untuk mengambil SPM format baru format baru dia tak sama jadi badannya anak-anak murid yang tahun ini ya. dia tak dapat nak rujuk soalan-soalan ya, tahun lepas. Betul. Ha. Ini cabaran buat mereka betul. memandangkan mereka adalah kumpulan pertama yang akan menduduki kertas peperiksaan ini SPM 2021 format hmm. baru cikgu ya. Jadi baga bagaimana mereka mengulang kaji memandangkan tidak ada rujukan untuk peperiksaan dari peperiksaan yang lepas? Sekarang ni ada buku modul uh, pembelajaran hmm. macam buku teks tu ya. sama ada secara digital atau benda bercetak oleh guru-guru mereka. Dan juga biasa guru-guru yang mengajar ni Menyediakan soalan-soalan latihan dalam yeah. bentuk modul juga. Mm -hmm. Saya kata-kata tadi -kata ada tujuh modul, mm -hmm. Kata-kata empat ada empat modul, yang kata, kata lima ni sekarang ni mereka mm -hmm. sedang selepas dah digunakan untuk bersemuka ini yeah. mereka boleh laksanakan untuk kira pelaksanaan lanskap lembut dan kejoh, ha. dan penyenggaraan lanskap dan juga keusahawanan. Mm -hmm. Jadi untuk mengulang kaji itu bersama dengan guru lah maksudnya yeah. diulang-ulang-ulang. Kebanyakannya sebab kita dah uh, dia tanya soalan yang ya. kita dah buat. Betul. Uh, Mereka dah buat. Dan, nah, dan juga ada juga bagian B itu kemahiran berfikir aras tinggi. Lah. Ya, Maksudnya okay. dia bagi soalan itu yeah. kena fikir, cikgu tak ajar. Tapi hmm. dia ada lain. Betul. Macam ni saya tanya tadi ya, dah. Ha -ha. Kalau tak ada tali rafi, apa lagi yang aratan yang boleh yeah. Ya, ya. Yang, oh, ya. oh itu kebaklah kiranya. Uh, kira dia kena fikir sikitlah kan? Ya, <laughs> Baik, okay. cikgu kita masih ada masa lagi Mungkin kita boleh beri soalan cupu mas ha? Ataupun soalan ekstra Kepada rakan-rakan kita Berkenaan dengan topik pada hari ini oh, Mereka dah ah. alamat, <laughs> Nak tanya soalan lagi Macam mana ni boleh. kita boleh. ulang kaji tingkatan empat balik kan ha topik jadi ini uh, modul uh, topik ini topik 4 checklah modul kedua uh -huh. tentang pembiakan tumbuhan ya yeah. ha, pembiakan ha. tumbuhan dia ada dua iaitu pembiakan secara seks iaitu menggunakan biji benih yeah. yang ini salah satu pembiakan secara aseks mm -hmm. ataupun tidak menggunakan biji benih tidak menggunakan biji, jadi, biji benih ya saya tanyalah eloklah tadi saya ingat ha. tadi Baik. dalam pembiakan tumbuhan secara aseks ni uh -huh. tidak menggunakan biji benih apa lagi yang kita boleh gunakan Uh, pembiakan secara macam mana yang kita boleh gunakan untuk membiakkan tumbuhan. bisa uh, ya. pilih lah mana-mana ha. anak murid. Itu. Selain selain daripada tut. apa tadi cikgu? Selain, selain betul ha. apa lagi uh, teknik pembiakan tanpa menggunakan biji benih? Betul. Ya. Ha. Ada yang tahu ke? Oh, terus. Ha. Zikri tahu ke Zikri? agak-agak oh tersenyum terus. Zikri tadi dia lebih manis orangnya kalau tersenyum Zikri. Kita ada contoh keratan batang. Ada keratan banyak mana? Ada, ada banyak lain-lain. Lain, ya. Boleh. Ha. Tadi Dino macam ada soalan Dino. Dino ada nak tanya apa-apa ke? Ah uh, ada cikgu. Asilah kan. Ya, Silakan Dino. Uh, cikgu kan kita guna apa ni? hormon pengkala akar tu kan. Uh, apa jenis bahan dia? Ah, ha, bagus Dino. Jenis itu dah. Bahan. Itu tambahan. betul tambahan betul tu. Yeah. Masa dekat diploma biasa belajar ha. boleh diajar Baik, baik. cikgu uh, tapi sebelum itu tadi kita balik kepada soalan saya tadi selain daripada tut tadi, kaedah lain untuk pembiakan tanpa biji benih. Banyak. Ha, banyak. Contohnya tadi Contoh keratan batang, keratan, batang. keratan uh, daun, daun. lain daun, urat daun, daun. Uh, lain daun dan juga tangkai dia oh, boleh. Okey. Uh, ubi, ubi. ubi. Uh, ada juga hiasan menghasilkan ubi. Kemudian hmm. apa lagi? Uh, cantuman. Cantuman. Dia juga melibatkan cantuman. Kita nak hasilkan satu pokok yang ada dua tiga jenis yeah. bunga dia. Cantuman baji, cantuman hmm. sanding. Uh, cantuman. Baik. Terima kasih cikgu. Kita berbalik pada soalan Dino tadi. Ya yeah, Nisa. Uh, uh, dino tadi tanya, tanya tentang bahan untuk penggalak akar tu. Ya. Yeah. Apa bahan sebenarnya dalam tu? Hmm. Sebenarnya pokok menghasilkan jenis bahan hmm. untuk menggalakkan akar tu namanya uh, oksin lah. Jadi hmm. bahan yang kita sapu tu penggalak akar dia mengandungi bahan aktif dia IBA IBA ya, ataupun NAA nama panjang dia indolebutyric acid ataupun naftin uh, acid -acid lah. Uh -huh. uh, yang itu yang dia merangsang pokok supaya dia mengeluarkan akar dengan cepat. Dengan nah, lebih cepat. cepat. Dan contoh uh. macam cikgu ada sebut tadi, kalau waktu yang dia ambil mungkin mencecah 3 ke 4 bulan, oh, ya. dia akan lebih laju lah ya. Betul. Satu ke hingga dua bulan dah nampak ada hasilnya. Betul. Cikgu kalau uh, apa teknik tu ni kalau dilakukan di sekolah, bila dilakukan tu di awal tahun ke? atau macam mana? Biasa Maksudnya dalam bulan. Sebab kita perlukan masa cikgu kan? Bulan 2 tu, dalam dua. bulan 2 kami dah uh, uh, mula dengan pelajar-pelajar ni buat tun. Mm -hmm. Jadi bulan 3 dah boleh tengok hasil. Yeah. Ha, dah boleh buat untuk modul yang seterusnya iaitu menanam mm -hmm. yang tu dalam beg apa uh, ni bekas atau polybag. Ha. ha dia akan betul pergi akan berleke langkah seterusnya pula ha. lah kalau dah nampak akar tu baiklah. Cikgu ha. ada lagi tak soalan untuk mereka? masing-masing ha, boleh sebut soalan je semua. Dah. Tak lah cikgu. Yeah. Tak apa, tak apa, tak apa. Kalau ada yang salah jawab, tak mengapa. Kita sama-sama belajar. Mm -mm. Ada lagi tak cikgu nak tanya soalan kepada mereka? Okey, saya nak tanya. Kita belajar tentang landscape Ya. Yeah. Uh, dan juga nursery dua mm. bidanglah. Satu mm. tentang nak biarkan tumbuhan. Seperti mana yang kita belajar ulang kaji hari ini. Mm. Dan juga kita gunakan nanti tumbuhan itu dalam reka bentuk landscape nanti. Ya. Yeah. Jadi soalan saya... Dalam modul yang keempat nanti mungkin cikgu Lai nak akan terangkan ulang kaji lagi. Mm -hmm. uh, ada beberapa pelan yang mereka kena lukis. Yeah. Uh, boleh bagi tahu lima jenis pelan tu? Ha siapa ha. boleh kongsikan lima jenis pelan tersebut? Liana nak cuba. Sebut sebahagian pun tak apa nanti kita minta rakan-rakan lain bantu. rakan-rakan lain kena bersedia ni. Lima pelan yang cikgu Taslim minta. Silakan Liana kita bermula dengan pelan asas kan lepas tu ya ha inventory inventory ha lagi analisis lepas tu ha yang lain ada yang boleh bantu pelan apa yang cikgu taslim minta tadi Alia Masyarakah, Alia Syafiqah nak bantu. Alia Syafiqah, silakan. Oh, yeah. Pelan Induk. Ya, yeah, betul. Wah, oh, yeah. sekali. Mereka akan belajar sampai di tahap Pelan Induk lah. Hmm. Master Plan kan. Master Plan. Uh, jadi, tertan lima nanti, mm -mm. Pelan Induk tu, kalau kita dah pilih, mm -hmm. dia akan katakan pokok kawasan di dalam plan tu, dia boleh cadangkan pokok bunga raya. Iya. Yeah. Pokok bunga raya tu ni dapat dari mana? Baik. Yang kita hasilkan masa tertan empat tadi. Oh, uh, Kita akan gunakan yang pokok kita tut, contoh pokok bodeng hari ni, nanti dalam... Uh, pelaksanaan lanskap tadi dan hmm. mereka dah lukis pelan uh, jadi a uh, mata pelajaran ini dia berkait hmm. daripada bab satu tadi sampai lah bab lima. Yeah. Uh, tapi dia boleh berdiri dengan sendirinya lah uh. ha, baiklah cikgu sebenarnya kita ni dalam banyak-banyak kita berbincang dan banyak juga perkara baru yang Nisa belajar kita telah pun sampai ke akhir rancangan cikgu mungkin cikgu boleh rumuskan topik kita pada hari ini dan sedikit kata-kata semangat buat semua murid-murid di luar sana silakan cikgu terima kasih Nisa kita dah belajar tentang pembiakan tumbuhan, ulang, ulang gaji balik, mm -hmm. terutama tajuk TOT atau markod ini. Dan ingatlah, masa yang bergerak ini untuk menuju ke SPN 2021 yeah. tak lama. Betul. Biarlah kita susah-susah dulu, umpama orang dulu kata, ya. berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Ya. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang bersenang kemudian. Nah, ha, biarlah susah sekarang ni. Mm -hmm. ha, macam game tu kurang-kurangkan, mm -hmm. banyakkan ulang kaji, tanya cikgu selain pada mata pelajaran landscape ni. Ya. Saya teras tu kena ha. kena kena perkuatkanlah kukuhkan kena Ya, teruskan usaha. Ya. Mudah-mudahan insya-Allah ada kejayaan untuk semua. Ya, jangan lupa perbanyakkan ulang kaji tapi ha ni saya nak kembali kepada pantun yang telah cikgu jual tadi. Saya nak belilah. Wah. Saya beli pantun cikgu ya. Saya dah bersedia eh, dengan pantun eh, saya. Empat. Anak puyuh di dalam semak. Semak samun di tepi jalan. Secara markot pokok dibiak dikuasai murid di akhir rancangan. Okey, cikgu pantun okay. saya. Okey, terima kasih cikgu Taslim serta rakan-rakan dari SMK Sri Serdang Sri Kembangan Selangor. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami. Yang menonton kami, terima kasih kerana setia selama satu jam kami bersiaran. Kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Saya Nisaki. Assalamualaikum. Bye. Jom kawan-kawan semua kita lambai. Bye. membakar semangat kami. Wahana ilmu, Iron Man saya. Ayah saya. Penyinar TV. Lita saya. Cahaya dalam kegelapan. Penggerak anak bangsa. Skema jawapan saya. Bahter. Mentor saya. Pahlawan saya. Keluarga saya. Pelengkap ilmu saya. They are our lighthouse. Superhero. Sinar matahari dan bulan. Penentu markas saya. Kawan saya. Pendidik saya. Hashtag terima kasih cikgu. Hashtag Hashtag terima iku... kasih Hashtag <ver goal> thank <objetivo> <Öz attitude> Ashtag... you Hashtag terima kasih cikgu. Hashtag terima kasih cikgu. Hashtag terima kasih cikgu. KPM.